Mas. Ketua Menteri Melaka Dato' Sri Idris Harun menyarankan semua pemimpin pertubuhan belia agar mengecilkan perbezaan antara golongan itu. Pemimpin belia katanya harus duduk bersama mencari titik persamaan supaya tiada garis pemisah antara belia di bandar dan luar bandar maupun belia berpendidikan tinggi dan sebaliknya. Ujar Dato' Sri Idris, golongan belia perlu bersatu memandangkan mereka bakal menjadi pemangkin pemikiran sebuah masyarakat. Beliau minta demikian selepas merasmikan program Reach Out Conversation and Celebration Anjuran IM4U di Politeknik Melimau, Melaka.